sistem pendidikan merupakan asas penting bagi membangun masyarakat dan negara ke arah yang lebih baik. Dasar pendidikan yang dilaksanakan bukan sahaja bertujuan untuk memberi pelajaran di sekolah semata-mata, tetapi sebagai alat untuk membina interaksi di antara masyarakat serta negara. Perkataan education, pendidikan berasal daripada perkataan Latin iaitu educare yang membawa makna mengasuh, memelihara serta membimbing. Menurut Imam Al-Ghazali menyatakan bahawa proses pendidikan itu bermula sejak seseorang itu lahir lagi. Manakala menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, interaksi didefinisikan sebagai tindakan atau perhubungan yang aktif antara satu sama lain, tindak balas antara dua pihak atau lebih. Interaksi yang baik antara negara dapat dicapai apabila kesepaduan masyarakat Malaysia dibentuk. Laporan Rahman Talib digunakan untuk memantau Ordinans Pelajaran 1957. Terdapat beberapa isi kandungan laporan ini, contohnya bahasa kebangsaan ialah bahasa perantaraan di Malaysia. Bahasa kebangsaan hendaklah dipraktikkan di semua peringkat pendidikan, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga universiti. Semua peperiksaan am akan menggunakan bahasa rasmi di peringkat sekolah menengah. Selain itu, pendidikan teknik dan vokasional ditekankan demi memupuk minat masyarakat Melayu untuk melibatkan diri dalam bidang ini. Akhir sekali, semangat saling menghormati dipupuk dalam diri masyarakat dengan menekankan pendidikan moral dan keagamaan. Kejayaan sistem pendidikan bagi membina interaksi antara negara ini dapat dicapai dengan beberapa langkah yang diambil oleh kerajaan. Antaranya ialah pembaharuan dilakukan bagi memupuk semangat saling menghormati antara masyarakat dan etnik. Dengan cara ini, perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum dapat dieratkan, di samping mengelakkan terjadinya pemisahan kelompok ras serta menggalakkan interaksi yang positif antara satu sama lain. Seterusnya, mewujudkan sekolah wawasan. Terdapat beberapa tujuan perwujudan sekolah wawasan. Antaranya ialah mewujudkan perpaduan di kalangan pelajar yang terdiri daripada pelbagai etnik, aliran dan latar belakang. Selain itu, generasi yang bersifat toleransi dan mempunyai kesefahaman yang tinggi mengenai budaya lain dapat dilahirkan bagi mewujudkan negara yang bersatu padu. Juga menggalakkan interaksi yang maksimum antara semua warga sekolah melalui perkongsian kemudahan sekolah dan pelaksanaan aktiviti-aktiviti lain di sekolah. Akhir sekali, pada tahun 2010, Kementerian Pelajaran Malaysia telah melancarkan dasar memaktabatkan bahasa Malaysia memperkukuhkan bahasa Inggeris. Ini bertujuan untuk memperkasakan penggunaan bahasa Malaysia sebagai bahasa pengantar di semua sekolah. Ini boleh meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris pelajar luar bandar. Mereka boleh dibimbing dan membolehkan mereka menguasai bahasa Inggeris dengan lebih baik di samping berlakunya interaksi antara negara. Kesimpulannya, pendidikan adalah ejen penting dalam membina interaksi antara negara dengan bermulanya penyatupaduan kaum-kaum di Malaysia. Dengan mengukuhkan hubungan kaum melalui pendidikan, kerajaan Malaysia akan dapat mencapai matlamat dalam melahirkan interaksi yang bersifat asosiatif antara negara.